Di sebalik setiap kejayaan JDT, ada sorakan padu di belakangnya. Hai, Assalamualaikum. Selamat datang ke Ari Media bersama dengan aku, Ari. Video kali ini aku nak sharekan kepada korang semua, terutamanya bagi peminat bola sepak pasukan JDT, mengenai sejarah pertubuhan kelab penyokong bola sepak Johor Darul Takzim yang dikenali sebagai Boys of Street atau dalam singkatannya BOS. Boys of Street merupakan sebuah kelab penyokong yang berdiri teguh di belakang pasukan JDT sehingga 90 minit perlawanan, sama ada pasukan menang ataupun diambang kekalahan. Dengan semangat sokongan yang padu dan luar biasa diiringi dengan chant serta gerakan komrad yang bersistematik dengan dibimbing oleh kapo di belakang kurva, menjadikan mereka seperti pemain yang ke-12 untuk pasukan JDT. Namun, di sebalik perjalanan Boys of Street itu, hanya sebilangan kecil saja yang mengetahui sejarah pertubuhan dan manakala sebahagian kecil juga menganggap sejarah pertubuhan Boys of Street adalah pada tahun 2010. Sebelum aku lanjutkan lagi, jangan lupa untuk tekan subscribe dan tekan butang lonceng di bawah untuk mendapatkan video-video terbaru daripada channel ini. Sekiranya bermanfaat, sila like, komen dan juga share pada yang lain. Nama Boys of Street sebenarnya telah pun direalisasikan pada tahun 2012. Namanya diambil sempena Selat Tebrau yang dikenali juga sebagai Selat Johor. Ini kerana nama yang dicadangkan semasa itu dikatakan tidak layak menggunakan nama Atras kerana mempunyai jumlah anggota tidak mencapai piawaian. Jadi, kenapa sering kita lihat di kurva Boys of Street tertera tahun 2010? Ini kerana tahun 2010 merupakan tahun rasminya tertubuh kelab komuniti ini, iaitu pada 6 Mac 2010 yang dikenali sebagai Southern Troops Atras atau STU yang ditubuhkan oleh sekumpulan anak muda yang berjiwa besar yang bergiat aktif di dalam forum HMC. Dan pada ketika itu, STU merupakan kumpulan Atras Johor yang menyokong Johor FA, Johor FC, MP Muar dan lain-lain pasukan bola sepak di negeri Johor. Matlamat STU ketika itu untuk membangkitkan semula semua semangat anak bangsa Johor, tidak kira di mana mereka berada, untuk menyokong pasukan Johor dalam kancah bola sepak Malaysia di setiap perlawanan baik di home ataupun di away secara sukarela, dengan menggunakan dana mereka sendiri untuk menghadiri setiap perlawanan atau membeli peralatan. Setelah bermulanya era baru dalam bola sepak Johor yang diterajui Tengku Mahkota Johor, Tengku Ismail Ibni Sultan Ibrahim iaitu TMJ, jumlah kehadiran penyokong Boys of Street mendadak naik hingga mencecah jumlah penyokong sebanyak 3,500 orang dan mempunyai subkomrad yang banyak sehingga terbentuk gabungan kelab penyokong seperti Kelab Penyokong Lembah Kelang dan juga Inter Johor Firm yang kemudiannya dibubar pada tahun 2014. Manakala di luar negara, JDT juga mempunyai kelab penyokong. Antara kelab penyokong daripada Singapura yang dikenali sebagai Temasek Komrad. Namun, kejayaan demi kejayaan yang dicapai JDT membuatkan JDT mengalami pertambahan peminat daripada Thailand, Jepun dan juga Indonesia. Dan tahukah korang, kelab penyokong JDT telah pun dianugerahkan sebagai penyokong terbaik bola sepak Malaysia di Anugerah Bola Kebangsaan tahun 2019 dan mengekalkan rekod kehadiran penyokong tertinggi selama 5 tahun bermula 2015 hingga 2019. Dan tahukah korang bahawasanya kelab penyokong JDT BOS adalah satu-satu kelab di Malaysia yang mempunyai markas tersendiri di stadium dan juga mempunyai barangan merchandise yang boleh dibeli oleh setiap peminat, dan hasil daripada pembelian itu digunakan sebagai tambahan untuk menampung perbelanjaan seperti drum, maintenance dan juga penyewaan bas. Dan di atas sikap Boys of Street yang mendiri dan menjaga adat-adat ketimuran sebagai sebuah kelab penyokong membuatkan mereka dihormati oleh peminat-peminat bola sepak Asia. Dan sejarah Boys of Street buat setakat ini tidak akan terpadam oleh mana-mana kelab penyokong daripada Malaysia. Ini kerana kelab penyokong JDT Boys of Street adalah satu-satunya kelab penyokong yang berada di pentas final AFC dan juga pusingan ACL berturut-turut. Namun,
Walaupun di antara kita berbeza dan berlainan sokongan ideologi dan falsafah, itu bukan alasan untuk kita semua tidak bersatu dalam satu naungan panji, iaitu Harimau Melaya. Sekiranya korang ada sebarang pandangan dan juga pendapat, jangan lupa untuk komen, dan jika video ini bermanfaat, jangan lupa untuk share dan subscribe serta tekan tombol lonceng di bawah. Oleh itu, majulah sukan untuk negara, muafakat itu berkat, Allah peliharakan Sultan. Terima kasih kerana klik video ini. Bertemu lagi di video yang akan datang.